aku dah macam menteri fasola. Lain tak okey bila kau start balik. Awak makan apa? Habis dah. Pasti. Awak saya nak ayak. Pergi beli api lah ambil. Pergi beli. Ambil ayak kotak dia. Ayak kotak yang ayak bunga tu. Ayak bunga. Hai. Hai Nur Ilya. Masuk balik Sat. Masuk balik. Share tau. Share balik video ni. Okay. Share balik. Share. Hai Suhaida. Hai Nini. Hai masuk balik. Lepas tu share. Hai Anda Sizem Lia. Assalamualaikum sayang. Adik Pemawar. Sorry tau. Lain Bella tak okay. So Bella start balik. Share Sat. Hai Eye Makeup. Aida. Sorry nah. Lain Bella tak okay. So kita start balik. Okay, kita buat macam tu. Hai, Assalamualaikum. Hai, Ayuni. Okay, so kita letak colour coklat paling gelap. Harai budak ni aku nak minum air. Dia minum dulu. Tu, sedut sampai nak habis tu. Sedut bungkuk air kot. Malam kan tak payah buat izilah. Gayo, izilah sedut. Hujan, ha. Tadi hujan lebat. Hujan lebat, amboi. Tolong share balik, Sat. Sayang Bella tak? Tiba. Sayang Bella tak? Sebab sayang tak ada nak share. Kau sebab tak sayang tiba. Okay, so kita blend. Okay, kita hampa ambil betul-betul dekat sini. Miaklah muka hudu tarik kena. Macam abang ambil betul dia lah, sayang. Kan, dia macam dekat dalam hati abang. Cantik hai Cik Pemawar. Thank you Cik Pemawar. Hampa pun cantik. Hai Norizia. Share balik Sat. Bila start balik video. Hai Suraya. Suraya Mamat. Assalamualaikum. Hai Bapak Hana. Assalamualaikum. Hampa tolong share. Jam ke apa sayang? Okay, so siap yang tu ambil colour coklat yang lembut. Mix. Hai Nuri Daniel. Okay, kita. Hai Jana. Share balik sayang. Okay, kita blend kat bahagian bawah dia. Slowly. Ah, jangan kalut. Slow. Tak dengar suara Bella ke? Aku nak kena pencin dah kau buat live ni. Sama lah lekat ke Abdul Rahim. Okay, kita ambil colour tu. Kita blend bahagian luar. Sayang, hai Patin. Yuhu, hai LD, hai Cik Afin. Share balik sat sayang. Lekat kau. Oh my god. Bila penat lah dengan line tau tak. Kak Bella so cantik. Tolong share balik Sat. Kak Bella lembut, lemah-lembut kat hampa malam ni. Cakap lembut je. Ya sebab ada tadi loading lama tu lah. Lekat. Tolong share balik Sat. Siapa yang dah share? Esok puasa dah. Bella sebenarnya tak. Tapi tak habang lah. Cantik sangat. Assalamualaikum. Ya. Bella uzak. Hamira Syafiq. Tak macam mana ni line ni. Okay, kita ambil colour coklat lembut, letak bahagian luar. Blend. Macam tu. Okay, lepas tu Bella suka ambil colour hitam. Sikit je. Letak sini. Betul-betul hujung. Lepas tu smudge kan. Blend. Macam tu. Okay. Garang kan. Lemah lembut Bella pak. Tolong share tau. Bella nak tengok balik yang ada tadi 1.3 kot dalam masa kelak tadi. Dengar jelas lah Alhamdulillah. Okay, lepas tu belakang Bella akan gelapkan sikit je. Okay, kita nak bagi dia nampak ni. Slow. Tak lekat pun Bella. Okay, Alhamdulillah. Love you. Hai Mia. Dan share kat group. Allahu Akbar. Terima kasih kakak. Okay, siapa yang baru tengok tu tolong share. Sedih lah. Tadi terpaksa tutup sebab lain tak okay. Thank you hampa yang mana masuk. Tolong share. Cantiknya. Ya. Sayang dari Indonesia. Apa khabar? Okay. So kita pelangkan colour gelap kat belakang. Kak Bella nampak komen. Nampak Wan. Tolong share kat Kak Bella. Hai Shima. Bagi ada macam tadi pun tak apa dah. Siang pula kat depo tadi ni. Bella keluar. Okay macam tu. Siap. Siap dah bagian mata. Okay. Buat nak. Bodoh yang lah. Okay. Eyeshadow kita. Suka tak? Okay, Kak Bella ajak lah. Kak mana yang tak reti. Kak mana reti tak apa.
Tengok bila no. Okay. So Kak Bella ambil eyeliner putih. Comelnya, ya Allah. Allah, terima kasih. Okay, Bella ambil eyeliner putih. Tarik ni. Kita bubuh dalam. Okay, patutnya bubuh dia ni dulu sebelum pakai eyeshadow bawah mata. Lagi elok lah. Tapi sebab Kak Bella lupa. Alah sedih. Bella tak panggil nama kami. Hi love. Habis stay sampai habis. Terima kasih, ya Allah. Terima kasih. Ada satu cam tak apa dah. Tolong share-share. Okay, yang mana tengok tadi, thank you. Ha, dari Labuan. Ha, cantiknya tudung Bella. Terima kasih. Ni Organza Conskin ni. Ada jual je kot belah hampa pun. Nice ni mata eh. Terima kasih Ainur. Kalau Ainur dah jadi mata betul dah tadi. Okay, so macam tu. Okay, ni tak pakai lumah mata lagi nah. Thank you. Masuk tengok balik. Terima kasih. Terima kasih banyak. Okay, so ambil balik brush tak sat? Blend. Okay, blend sikit. Takut ada kena putih-putih tu. Nampak ni kena. Blend. Okay. Hi Sheila. Thank you so much. Sheila, first time tengok. Terima kasih banyak. Hi Nora. Terima kasih banyak. Hi Ida. Moga Allah murahkan rezeki hampa semua. Okay, share-share video. Terima kasih. Patut lah kerah tak sat? Weh, betul weh kira. Lah kerah weh. Sebut nama Asrah. Hai Asrah. Bella tak respon. Hai Siti Saleha. Nama kami tak ada sebut. Hai Juniza. Kami pun setia. Ya Allah, terima kasih. Walaupun pandai makeup tengok Bella. Okay, so siap yang tu. Okay, Kak Bella. Sat lagi Kak Bella pakai eyeliner dengan bulu mata. Kak Bella nak pakai lipstick dahulu. Okay, tolong pilih dekat Bella boleh tak? Siapa boleh pilih Kak Bella lipstick? Tengok video lain ada suara. Tak ada suara kah? Loh, jadi ke mana udah? Suara tak ada kah? Mati aku. Okay, tolong pilih dekat Bella. Okay, Bella pakai house lip matte lah. Spray jangan lupa ha. Okay, Bella pakai house lip matte macam biasa. Oh ya, Kak Mira yang Kak Bella minta saya pertolongan tu. Ha, Kak Bella pun lupa pula. Kak Bella minta betul lah itu dekat IG. Ya Allah. Takkan bulu mata pun dah nampak cantik Allah. Tak kita pakai cantik lah tu. Hai Natasha. Okay, terima kasih tau. Okay, so Bella akan tunjuk dekat hampa. Ya Allah, angin. Okay, ni packaging lip matte daripada daripada house cosmetic. Okay, Bella tunjuk 3 colour. Hampa pilih dekat Bella colour apa cantik. Okay, so first colour Huda. Yang ni kod Huda. Okay, yang ni kod Huda. Hampa pilih kat Bella set tau. Okay, teringin jumpa Bella. Boleh Ilya, nanti ada rezeki kita jumpa sayang. Jaga diri je. Jaga diri elok-elok. Duduk rumah. Nanti awak kita semua boleh jumpa insyaAllah. Okay, lepas tu Bella nak tunjuk kod Sheila. Ada je suara. Okay, tolong share-share. Okay, tolong pilih dekat Bella. Okay, ni kod Sheila. Okay, Huda, Sheila. Pilih kat Bella set. Ada je suara. Alhamdulillah. Lepas tu, okay. Lip matte yang Bella pakai ni, lip matte daripada House Cosmetic lah. Harga dia RM25 sahaja. Siapa nak beli RM25 sahaja. Okay, kalau beli satu, tak dapat free post lah. Kalau beli dua, okay, satu ke atas akan dapat free post. Tak kira duduk Sabah Sarawak pun free post. Ada je suara kuat. Ha, hai Kak Mimi. Okay, ni kod Lina. Okay, Lina dengan Sheila lebih kurang. Cuma Lina dia coklat sikit lagi. Dia coklat. Dia tua sikit. Ha. Yang ni kot Sheila, yang ni kot Huda. Pilih side Kak Bella. Hai Zoe. Zoe okay Zoe. Weh Zoe, muka hang macam Henry lah. Baru aku perasan. Hang tengok tak yang aku hantar kan hang tak side ni. Yang story. Handsome kan? Ha, macam hang lah. Siapa nama dia Henry? Macam hang? Bella dah ni. Hang posa tak Zoe? Sahok satgi Bella makan. Hak Bella makan masa buka posa ye weh. Hang sahok tak? Hang posa tak? Hai Sheila. Cantik mata Bella. Nak pakai Sheila ke hari ni? Nak pakai kalau apa ni? Huda, Sheila. Kah? Huda tu. Huda. Ui, ramainya cakap Huda. Huda. Ui, Huda kan. Popular Huda. Huda dah pakai semalam tapi boleh je nak ulang. Macam mana? Dah sesuai kan? Okay, RM25 je satu. Kalau hampa beli dua, free post. So RM50 free post. Beli ke atas lah, tolonglah beli. Kan? Sebab waktu sekarang ni, free post. Kalau nanti hampa beli, dah tak ada free post. Sabah Sarawak pun free post. Okay, yang ni kod Murni. Cikgu Murni. Murni. Okay, Murni ni dia nak sama dengan Sheila. Cuma dia kod orange sikit lagi. Huda. Semua sebut Huda. Aku pakai Huda je lah. Huda. Dia pun pakai Huda weh. Huda. Okeylah. Semua suruh Huda. Nampak macam mana look Bella sesuai pakai Huda kan? Okey, esok kita pakai Sheila. Sebab esok Bella nak buat mata colour oren. Kod Huda. Okey. Huda. Boleh kat apa? Boleh kat apa? Boleh semua nak Huda. Semua orang tanya Huda.
Huda, Bella, atas sekali Huda. Okey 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 okey. Huda ke kuda ke? Kuasa kuda ke? Hai, hai Mia Melissa. Tak segak ke tak tahu dah apa suruh ambil Huda aje. Okey, Bella pakai Huda nah. Okey, siapa nak beli RM25 saja. Okey, limit dia sangat-sangat tahan lama, tak lekat dekat cawan, tak lekat dekat muka lelaki hang. Lepas tu pula elok hang ni aku sebok hang dia. Aku benci nama Huda. Hak tadi dah share macam mana, kena share lagi ke? Ah, tak apa, saya kita kira dua-dua. Huda matching dengan Ashley. Okey, kita pakai Huda. Nah, mestilah puasa. Itulah terkejut jumpa kemat kan, weh. Hantar masa aku tengok, betul Zoe ke? Pada tu macam, tengok-tengok, oh nama Henry. Oh, Henry yang idol tu. Dia tu kumpulan Super Junior. Oh, untunglah Abang Zoe muka macam, apa, macam K-pop idol. Kita pun macam idol dodol. Dodol. Hai, hai Siti Saleha. Okay, so kita buang dulu. Hai Eliana. Cantik Ella, thank you. Hakna, Ella buang dulu. Hakna kata. Janganlah marah. Siapa marah? Tak marah, ha? Tak marah-marah. Hai Kak Bella, sangat makeup. Ha, okay, esok kita buat oren. Oren yang kita buat. Oren merengok. Ha, memang. Tak muhung, eh. Oren merengok kita buat esok. Okay. Bella tak nampak, kita nampak Irfan. Okay, so kita ambil Huda. Kod Huda nah. Okay, House Cosmetic kod Huda. Okay, House Cosmetic punya packaging memang cantik ya amat. Tengok ha. Okay, RM25 je satu. Kalau beli dua, RM50 free post. Okay, dia ada 12 color. Okay, tengok Bella pakai. Okay. Ha, Bella tak saya Bella tengok cermin, tengok depan ni sat nah. Ada kawan aku tengok tu, tengok live. Tak ada. Laki. Okay. Tengok. Ha? Dia basah. Dia basah. Dia basah dulu. Nampak dia basah. Dia basah-basah. Dia creamy kan. Sekejap lagi dia matte. Memang cantik ya amat. Color Huda ni memang wajib ada. Bella kata. Color yang wajib ada. Semua orang wajib ada color ni. Okay. Tengok nak. Oh dia kepok ke? Kita kelah tepok. Ha ha dia. Hai lu lek. Oh nah, sambok ai lek oi. Kelah tepok. Zoe Zoe. Nah kala dia. Kak Ula ni lucu, cantik lah shadow kak. Thank you. Thank you, thank you. Hai Nurul Shuba, Shuba. Oh kelate kacik dok. Ah kacik kasar cik alu. Ah terletak ni eh. Kacik, kacik. Okay. Ada, ada Kira. Color pink pun ada, pink-pink. Boleh, boleh. Ampa nak tengok color, WhatsApp je nombor kat bawah. Kami bagi tengok color. Azam. Azam. Luh, no? Luh, weh. Memang luh, no? Luh, weh, color dia, no? Oh, Bella pakai lipstick senyap. Buat datang lagi semua. Okay, Bella pakai lipstick Doraemon. Ya Allah, aku tak boleh berhenti. Aku nak berubah lagi. Oh, tak, tak pakai ni lagi, hampa eh. Tak pakai belum mata lagi. Oh, dah perak apa perasaan. Ha? Lipstick dia minat Zoe. Teringat cerita Mak Rukun. Oh tu ada Zoe tadi. Mana dah dia tak ada rakut tu. Dia masuk sat-sat je dia. Hala takkan nak tengok aku sampai esok. Okay kalau rasa macam gelap. Okay ambil balik kod tadi kita campur lah sikit. Kita ambil kod Lina. Okay kita. Oh Sheila. Dia pun pakai Sheila. Okay boleh boleh. Okay kita ambil Huda dengan Sheila. Boleh awak. Kita ikut cakap awak-awak sekalian ni. Sebab kita sayang awak. Tidak. Tengah hari jangan ambil kat luar ni. Sekejap abang geram. Abang tu memang duk geram sedia. Katok tadi. Kalau bibiak tak naik. Okey, okey. Tak apa. Okey, kita ambil kod Sheila. Kita tak campur. Haa, macam tu lah. Okey. Beres, mbak. Macam Barbie ke? Ya Allah. Barbie ke?
kita mix kat belah dalam. Ha, boleh lah. Kita buat dia, kena buat kita. Lekat gigi dah. Tekan link kat bawah siapa nak beli lip matte ni. Memang elok lah. Nampak dah bercin. Nanti Zoe kalau dia ada, dia screenshot mati aku. Macam roti gardenia kat Bella punya macam bercin. Adik, tolong kakak set. Ambil ni. Nampak seksi bibi yang seka. Ya kak. Okay, tak letak ni. Letak sikit. Okay, RM25 je satu lip matte. Jangan lupa dapatkan, memang lawa. Nah. Weh, seka lah. Macam tak lawa lah. Okay, gatel boy. Hi you, see you Ani. Mix cantik kan. Set nah, bila tarik belakang set. Okay, siapa yang beli sekarang, beli dua kat atas, satu kat atas akan dua pieces kat atas akan dapat free post. Pasal apa kalau saya pakai lip matte tak cantik macam ni, dia dimakar. Awak pakai lip matte apa? Okay, bila pakai goggles, goggles eyeliner nah, memang cantik. Okay, sikit je tarik hari ni, eyeliner tak banyak, macam gitu je. Okay, harga dia RM25 saja. Memang cantik. Dia hitam melok lah. Okay, senang kita nak buat eyeliner kita. Tu, walaupun atas glitter, dia tetap hitam cantik. Okay, nampak? Okay. Selalunya kalau eyeliner ni atas glitter, dia memang tak naik lah. Nah, tapi tengok memang cantik lah. Okay, nampak? Terletak. Bila nak buat eyeshadow warna pink? Boleh, insyaAllah. Tapi esok nak buat orange. Saya dah bertekad nak pakai warna orange esok. Saya dah bertekad berjanji kepada diri saya. Ayo, saya. Berikrar. Berseri pengantin. Kak Joy tak celak putih? Tak Joy. Muka macam sepupu saya. Terima kasih. Seperti saya got sepupu. Ayo lah awak je. Celak putih tak Joy. Kak Bella beli kat Sephora. Apa dia tu? Gelok tak boleh buat bincang. Ha. Eyeshadow warna biru laut. Boy, biru laut. Biru laut baru buat je tu. Orin tak pernah buat lagi. Kita buat orin esok. Bulu mata Bella jangan lupa. Ha. Bulu dia tak lupa. Bulu dah ada sedia kami. Teh lip matte dekat cawan lekat dah. Razif sekejap anak. Kak Bella nak buat ni set. Sagak, segak anak. Terima kasih. Macam senang je bila pakai eyeliner. Memang senang saat terkentuk. Bismillah merah. Saat merah terkentuk dah. Dia lepak alulang. Okay, suka. Kak Bila tengok dah. Tengok. Tengok dah episod 9. Malam ni episod 10. Tengok dah episod 9. Aku maki. Maki doktor tu pula. Berjanji harus dia petak. Berjanji. Berjanji tu Zizan lah kan? Zizan yang sebut. Zizan ke ni yang sebut? Okay. Yes, saya boleh tengok ada kurang tak mana makeup aku ni. Liza Hani, mau terima kasih. Hari tu nak live dengan dia tau. Rasa macam kakak-kakak tu live sekali. Muka sama kan kakak ni. Saya berikrar esok kat tengok Bella. Oh, terima kasih. Bella ada buat kelas kat Batu Pahat. InsyaAllah. Habis je PKP, kita pergi satu Malaysia. So gorgeous. Thank you. Okay, so Bella akan pakai bulu mata daripada Nani Kish. Okay, daripada Nani Kish. Oh, dah bercik Bella. Bella memang makan banyak apa? Bulan puasa ni. Okay, Bella nak pakai Nani Kish. Kita nak campur lah. Kita nak buat bagi tebal bulu mata kita. Ke kita nak pakai yang ni sekejap. Kita nak bagi tebal bulu mata kita ni, Wak. Sampo nah. Mana bulu mata yang dah campur itu? Sampo. Lawa, sungguh kau awak yang hangat ni eh. Aircon buka sampai 2 pun hangat nak mampu eh. Ayuh. Alas nampak tu. Telah sampai mandi nak haring dia nang. Dia suruh kulas sampai mandi. Sampo nah, Bella cari bulu mata Bella set. Ha, yang ni. Ha, ini tebal. Macam mana nak tengok cara makeup ni lain kali ya? Boleh tengok balik awak. Dia ada tunjuk balik. Video ni sekejap dia tunjuk balik.
video ni dia akan ni balik. Okey, ni bulu mata yang dah Bella dah buat dah yang tebal untuk look ni, sebab hari tu Bella dah buat dah look ni sebenarnya lebih kurang macam ni lah, tapi yang ni lagi lawa sikit, hari tu tak cantik. Bella ni kening selalu tak jadi. Bella kita buat kening selalu tak jadi. Alamak awak. Boleh lama-lama jadi. Bella pun ada hari juga. Okey. So Bella nak kerak-kerak sikit hak mana yang tak okey. Letuklah kat Bella sungguh kah? Kecil tu eh pipi. Kan? Tudung ni, tudung ni dia cone skin. Dia bukan ada jenama ni. Beli masak malam je. Okey, saya agak boleh potong. Tek mata Bella tak letak. Ha! Terima kasih tegur. Bella tu lah Bella duk kata ada benda tak kena. Kasih hampa. Kan? Tek mata tak ada tak cantik. Cik orang tak biasa tengok Bella. Dia kata tek mata orang jadi apa-apa dah. Tak nak. Okey, kita letak tek mata. Terima kasih tegur. Bella lupa lah tu. Bella ni memang nyanyuk sikit. Tek pakai bulu mata untuk tuk mata yang dah lentik. Kena potong ke bulu mata? Macam mana? Cantik tudung tu. Lawa Bella kata di bawah. Ya kau? Okay, tek mata. Kita nak ikat kita punya eyeshadow. Bella panggil ikat. Sebab kalau tak ikat, tak cantik. Nampak tak sebelah sini? Dia macam tak ada benda yang ikat dia. Bella panggil ikat. Dia tak ada benda yang tie up together. All the colours. So, kita kena tie dia kat depan. Kena ikat dia. Depan. Kami tak pandai pakai mata Bella. Sama lah kita. Bella pun tak pandai. Cantik Bella pakai tudung macam ni. Allah hampa ni kembang pungkuk aku. Aku duduk habang atas lawan tak buka aku kata. Spender lawan dah sedap pakai. Spender mahal-mahal tak boleh. Dia gatai. Ha Nabila. Tup se nikal ke. Chau se pisal ke. Jam gaya tu tera. Gohra ben gaya. Dunia bula ke. Tum se mila. Kami ada tek mata nak lah Bella har. Kami ada orange je tek mata. Nampak mai orang panggil lah. Thank you Azni. Nikli hai dil se ye dua. Ha. Rande tumo hai gherwa. Okay, kita try dulu. Tak kira. Okay, kita kepak bulu mata kita. Nak bagi dia cantik. Lama tak tengok adik. Hai, pergi kat Bija. Pergi mana kakak? Sihat? Dah, awak masuk dalam motor. Panggil baik. Sekejap nak. Bella nak adjust dulu. Sama so, macam Mo Bella. Tengah cakap bahas spender. Bila orang puji. Sungguh kau? Mo Bella tengah live kau? Lah. Oh, Bella lah. Ha, boleh pergi tengok Bella. Dia buat look apa tu? Kak Bella tak nak tengok. Sakit-sakit Kak Bella tengok. Kak Bella habis ni Kak Bella pergi tengok Bella. Tak ada lah hampa. Bella dia live malam-malam juga dia. Tak tidur malam. Dia suka live pagi. Masuk-masuk kabar je. Mau masuk dah motor? Bella nak bila nak pakai Dekna? Dekna muka dia tinggal selendang. Dia kena tunggu dah hari juga. Kami tak buat lagi tek mata nak tengok Bella. Okay, so kita letak gam. Conskin nama tudung. Thank you Bella. Ya, conskin. Dia maksud dia tu macam apa? Dia punya sisik tu. Weh, kotak kenapa ni? Tadi aku lipat tadi masuk dalam tu kena tu ke? Ya Rabbi, Assalamualaikum. Awak tak perasan? This. Tadi kena ni kot. Oh, tadi kan kita lipat macam ni kan, hampa. Elok. Tak habis. Tudung Bella kotak. Tak apalah, tak kita tukar. Hai, Aisyah, Aisyah. Tengok Bella sambil tengok movie. Syoknya. Okay. Tak boleh tengok dia, Bella ni. Dia make up cantik je. Aku make up kelut. Alamak, ada pula. Mau Bella buat look raya. Oh, betul. Okay, maskara tak kita pakai. Apa orang panggil? Mau Bella... Mau Bella pula. Ada juga yang minta look raya kat Bella. Tapi bagi Bella je set nah. Kita nak buat look pelik-pelik dulu. Raya tu... Dan lagi. Boleh tengok Bella dulu. Lawa gila makeup hari ni. Terima kasih weh. Sat nah. Tangan Bella lekat gam. Okay, so kita tekan. Okay, sebabkan dia dulu lapis, dia kerah. Sat nah. So dia kerah sikit lah, dia dulu lapis.
Lensa kita dah tolak. Bagi dia lekat cantik. Sebab dia dua lapis, dia kerah lah. Kami tengok sampai habis. Bella kita dia pun pakai spender murah. Sama lah kami pun. Kami spender mahal-mahal tak pandai pakai. Kena tu. Semang saya spender pula. Dia tengok bakat kek. Oh, kalau tak jadi masukkan dalam grup masak apa tak jadi hari ini. Tiba. Viral grup tu kan. Bella malu nak letak aku masak sedia-sedia tak jadi. Makin berjalan roti kalau Bella pak masak. Pakai election rumit sikit. Itulah tambah kalau dua lapis macam ni. Dia tebal. Cantik look hari ni. Kami suka. Ya Allah ya Rabbi. Terima kasih. Okay, so Bella nak potong sebelah sini pula. Okay, pelan-pelan. Nak pakai pun pelan-pelan. Okay, slow-slow. Ni terbalik ni yang ni. Ustaz. Oh, terbalik ni bulu mata ni. Sana sayang. Tak ingat nak jumpa akak Bella Pak. Boleh-boleh nanti tu jumpa. Buat look raya tengah bakar lemang. Kalau lah, hang. Bella bukan kata bakar lemang. Sekali dengan kena-kena aku bakar. Pendang tu tak kena bakar, aku bakar. Kita saya pakai tiga layer. Tu dia. Ha, Winston. Nanti kak boleh buat drag queen punya makeup. Aku bukan bawa tiga layer. Aku nak lawan dengan hang Winston. Aku bawa 10 layer. Ayo. Ha, aku lawan dengan hang. Ha, kita try sebelah sini. Aduh, tensionnya aku. Tension lah bulu mata tebal-tebal ni tak pandai. Awak dah kerah. Sat. Kak Bella kena bagi dia lengkung. Susah. Tak pernah tak cantik. Thank you Nenny. Hai Natasha. Thank you Hangpa. Apa Bella nak siap dah ni? Sikit kerja. Sakit Bella buat gambar. Sat lah Bella buang gam-gam sikit. Bella nyanyilah bebe je. Allah tak tahu nak nyanyi lagu apa kat cik. Cik nak lagu apa cik cakap sini? Ah, bebe tu memang bebe. Tak berhenti. Cantik bulu mata kak. Terima kasih. Susah juga pakai bulu mata. Sungguh Azni. Cantiknya sis. Okay, Bella kepak dulu. Sebab dia keras. Sebab dia dua lapis. So, kena kepak dia dulu. Try sikit lagi. Okay. Tak pernah pakai bulu mata. Ya ke? Raya tak boleh keluar rumah. Selamat hari raya. Tak sama. Tengok. Thank you, Winston. Hai, Alia. Lagu raya hai SM Fatihah. Mini love satu kat Bella. Arsulah jealous tengok kat Bella. Look ni cantik. Allah warabi. Terima kasih sayang. Sagi buat TikTok kat wajib. Wajibul kunah. Gundah Ernie Zakri. Macam mana tu? Ernie Zakri kat Bella tau. Biar ku tulis semua. Gundah landa. Perjalanan hidupku. Sat lah. Tuih kering sat. Kak Bella tengok dah cerita Korea viral? Tengok. Kami pakai bulu mata lah masa bujang dah kahwin pakai mata terbang. Bulu mata terbang. Kak Bella macam nak shading. Buat dah tadi sayang. I know. Nanti tengok balik lagi. Aku kalau pakai cabut sebelah. Ni lagu Siti kak yang saya tu. Saya hati ini makin saya. Tengok Kak Bella pakai rasa je nak keluar mata awak ni. Tiba. Okay, Sakna. Bila dia kerah, dia kejung, dia terangkat atas. Kak Bella kena buka pakai dua-dua tangan. Dia kan nak senang pakai tweezer ni, boleh letak tengah-tengah. Susah. Sabar nak. Lelah sangat makeup ni. Ya Allah, terima kasih. Rindu terkenangkan. Desa bermain wajah ayah bunda bermain di mana lagu canggung hati ketipak ketipung berlaku canggung bila hati berlaku rindu siapa nak tanggung ting ketipak ketipung berentak canggung. Kasihku padamu tiada penghujung.
dekat nak kat depan tangkap. Kak Bella nak bagi dia dekat elok. Sebab Kak Bella ni lagi tak cantik, tak apa hati. Okay, nyanyi Dance Monkey. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, Mandy, and place them both in mine. You know you stopped me dead when I was passing by. Siap, belah depan tak lekat. Hang kau tengok aku budak jolok mata aku ni sampai esok tak siap. Okay. Ah, susahnya. Pak dia nak terangkat juga. Sebab dia dia kerah. Dia kan dua dua strand. Dia dua dua lapis. Dia kerah. Okay. Wah, akhirnya. Kini pasti. Okay, so kita nak pakai mascara. Hai. Okay, bila nak line bahagian dalam sikit je baru kita pakai mascara. Lain sangat muka Bella. Paling look Bella ke Bella. Hakim dah cakap kalau mak mentua makeup macam ni menangis dia. Bukan menangis, keluar ambil ayat-ayat hidung. Okay, Bella suka line bahagian dalam. Tak mau bagi nampak putih-putih kat dalam ni. Kita kena bagi dia hitam. Okay, line macam tu. Sebiji dia sana. Kak Bella mana masuk pertandingan Muak Astro tu? Alah tak nak lah awak. Kita tak pandai. Bella masuk tu teriak mampu eh. Orang maki aku maki balik eh. Dikir barat so. Dikir barat dia. Sembah berhajat. Hajat berasal kayangan. Puri hamba puteri imbas berempat. Tak hati lah. Okay, so siap yang tu. Siap masuk mata pula. Siap nak. Ramadan, Ramadan. Siap nak masuk mata. Ada habuk. Oh, habuk lah. Okay. Jangan ni lagu tu, sedih. Nak balik, tak boleh. Ya ko. Alamak, sorry. Tu dia kemat lezanim. Alamak. Okay, kita nak nak lekatkan balik bulu mata asai dengan bulu mata palsu. Kami stay lagi. Robby, terima kasih. Okay. Macam mana nak buang-buang tu tak reti. Alamak. Macam mana tu? Jolok je lah mata hang. Kira. Lagu Nustar satu Bella. Hum tumhare hai, tumhare sanam. Hum tumhare hai, tumhare sanam. Jaane man mohabbat ki har kasam, ki kasam. Na juda honge hum. Hum tumhare hai, tumhare sanam. Lal dupatta, are lal dupatta, uri gaya re teri hawa ke juke se. Lal dupatta, uri gaya re teri hawa ke juke se. Tujhko piya ne dekh liya, hai re dhoke se. Man ke mujhe dil pe kabo, magar apni jaan le gaabo. Mana ke mujhe dil bekaabo, magar ab hi jaane lagaabo. Na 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 na. TikTok Bella nama Bella Park. Cari je Bella Park. Bella Park 12. Okay, kita nak buah mata ni. Buat muka comel tu. Mata tu cantik tapi lip pun cantik. Nampak seksi. Thank you. Ham tu hari tu ada kemarin. Dia cerita dia. Cerita apa Syarohan ada sama Han ada Maduri Rizik pun ada. Bila aku Skechers. I like you Skechers. You like me my Gucci juice. Na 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 na
Kak Bella ada tak buat make up untuk tunang? Ada. Kak Bella nyanyi lagu Bunga Citra Lestari. Bersama kamu. Kak Bella ingat lagu tu je. Lagu yang satu lagi tak ingat. Apa, Cinta Sejati kah? Ingat. Ku jadi tahu. Okay, Bella buat lepas ke bawah. Tapi tudung hitam sangat. Ni. Yang mana yang hitam? Lagu dandut kat Bella. Alamak, lagu dandut ni. Sakitnya tu di sini, di dalam hatiku. Lawa sangat nak pergi mana? Tak tahu lawa-lawa, tak pergi mana. Eh, buang pula. I'm back. Thank you, Basha. Bulu mata bawah Bella, Sana. Ah, seronok cerita tu. Best kan lagu dia kan? Maskara apa ni? Pakai maskara Anas. Ah. Tujuan na meri ai kisi ke ab kya kehna. Hai Nur Safia Umaira, tak tidur lagi sayang. Tujuan na meri ai kisi ke ab kya kehna. Dil roya ki akbar ai. Dil roya ki akbar ai. Kisi se ab kya kehna. Hasi se lag Kak Bella, blend jangan tepi dengan gelap. Ni yang tepi ni, ni bukan apa tau. Ni bayang hidung Kak Bella je. Jom. Kak Bella nak gelap kuat. Takut maskara Kak Bella kotor. Okay, siapa-siapa yang kata nampak hitam tepi hidung. Okay, ni bayang hidung Kak Bella. Ha, kalau buat macam ni tak nampak lah yang hitam tu. Nampak? Okay. Sebab hidung Kak Bella kembang. Okay, bila orang kena hidung kembang ni, dia ada bayang kat sini. Salah. Okay. So, bila orang yang tak ada hidung dia tak kembang. Okay, contohnya... Mana hitam? Apa dah nampak bayang? Jangan tengok. Mana ada dah hidung kau rosak ni. Kau ajak! So, bila tak ada, okay, macam ni ah. Bila tak ada yang sini, okay. Dia tak nampak lah. Sebila macam ni, tu nampak tak bayang tu? Tu bukan hitam. Tak kena foundation dah. Tu hidung Bella, hidung kembang je. Macam tak kena foundation kan? So, itu hinaan atau apa-apa. Shading hidung tu yang gelap. Oh, ya ke? Tak ada lawak. Shading hidung ni, sebab kan kita saat ni tak takkan gambar. Okay, contohnya kalau kata shading ni nampak gelap dalam live. Okay, saat lagi bila takkan gambar, dia tak nampak. Dia nampak straight cantik je. Ha, macam tu. Ya. Kalau awak biasa tengok orang yang hidung mancung, mungkinlah dia buat sikit-sikit. Macam Kak Bella betul-betul kena buat. Sebab Kak Bella tak ada batang hidung. Tengoklah. Okay, Kak Bella tarik sini. Kak Bella tak ada ni. Ha, ni. Tak ada macam orang lain. Lepas tu Kak Bella kena enhance. Ha, Kak Bella terpaksa letak bagi ni sikit. Macam tu. Kalau Kak Lok takkanlah Kak Bella nak buat gelap mata tuan ni sayang. Ni Kak Bella takkan gambar. Sakit perut aku. Ha, macam tu. So teknik makeup ni macam-macam. Kadang tu kita shading bagi gelap tu so ada makna lah tu. Bayang-bayang. Ada lawak lah. Ha, bayang-bayang kat lighting. Ha, tu aku gelap lah tu. Kak Bella bukan gelak kat awak tau. Sekejap awak kata Kak Bella gelak kat awak pula. Kak Bella gelak kat dia sendiri. Gelak kat hidung Kak Bella. Ni hidung lah, bukan Itakura. Lawak hampa ni. Cantik betul tu. Ingat Kak nak make up. Boleh. Ha, kena pergi buat bedahan. Pembedahan dah. Wow, tak nampak hidung kembang aku tu. Gelak sebab Bella gelak. Oh ya, aku gelak. Aku nak make up ni. Hah? Hangpa nak kena. Hangpa nak kenang aku lah. Kami nak tengok kat tepi hidung bayang tu kan. Bella tak pernah sebut. Hai Nadia Khan. Bella muka cili Zahani. Thank you.
Hidung kita sama tak mancung kan awak? Hidung kita tak mancung awak, pipi tersorong-sorong tiba. Aku gelak laki aku sepak. Kau lah bawa gelak lah awak. Hampa mimpi hidung aku lah. Hampa kata kat aku mimpi hidung aku. Aduh, lorak tu pekat sokar dengan masih bayang-bayang hidung ha lah. Ha, sat aku gelak tu. Sat dah habis dah buat maskara nak gelak. Ha, kelak angin ke. Lawak. Ha, nah. Kita hidung sama macam selalu saya, tu lah. Kan? Bella hidung Bella kan? Hidung Bella dia kembang tapi Bella punya apa? Lubang hidung Bella kecil. Nampak tak? Ha, kecil je. Ni Bella tak kempes kan macam tu, dia kecil je. Cuba dia kembang ni, dia besar kat sini. Ha. Hidung Bella kalau buat macam ni sama besar dengan lubang hidung hampa tau. Ni bila buat dia kembang ni, sama besar dengan hidung hampa lah, apa tak kembang. Sebab hidung Bella memang kecil ha. Aku nafas pun susah. Okay, so Bella pakai fix anglo untuk fixkan makeup Bella. Gelak sebab kat Bella gelak. Ha tau. Okay, fix anglo ni boleh orang kata apa, setkan makeup kita bagi lagi tahan lama dan juga bagi glowing lah. Okay, RM29 sahaja satu. Satu ni RM29. Okay, ni sugar gold punya lah. Okay, spray je. Dia dapat asuk sudah banyak. Ha. Okay, RM29 je. Siapa nak beli? Hai Rahima. Aduh, sak ampun lah. RM29 sahaja. Sakit perut gelap hari ampun lah. Ampun lah. Ampun lah, kena aku lah. Sat lah, kita bagi dia ni sat. Mana crown kat Bella tak sat lah. Tak apa, janji kita biar hidung kemas sama lah hidung kita kan. Oh, cantik sikit. Nadia. Sekejap kita reply. Sekejap kita letak lah. Sekejap kita buat tudung dulu boleh letak. Hidung kemas tapi comel. Terima kasih. Lawak hampa ni. Ha, lubang hidung Bella macam ribbon. Hidung... takut ah. Sana bila ni lighting set. Okay. Boleh Fadila. Mata dah macam Nalidia Sandros. Asif. Getak gatir kami gelak. Harai. Tengok nak make up I ni. Bulu mata depan tu je aku mulut. Hello Ainis. Comel apa hidung sekemas sama aku? Rahimah. Maksud awak ke saya? Lubang hidungmu tetap jadi pujaan hati. Okay. Oh, lemak hang tok hang. Eh, lemak hang tok hang pula. Nalidia, thank you. Sebab Bella tunjukkan mak satu. Tak tahulah kamera Bella ada bateri. Aku tak cah. Okay, ada bateri. Bagus juga kamera ni. Tahan lama bateri dia. Ustaz nak? Terima kasih Bella bagi ilmu. Thank you Mira. Tengok Bella. Ustaz nak? Okay. Anak Bella tidur pukul 3 pagi selalu dia. Bangkit 2 petang. Genak-gelak dengan maksu dia. Anak mimpi Bella. Allah, thank you Ayu. Masuk cekik hang nak mimpi hang hantar tak lawa. Lemak lawa cahaya. Cekik lawa cahaya. Okay, thank you hangpa. Thank you tengok Bella. InsyaAllah esok kita buat look oren tau. Esok tengok. Esok pukul 10.30 juga. Esok kita buat look oren. Yeah. Kena
warna kening membiasakannya kan kasih. Oh, mata kita. Okey. Mata dengan bibir cantik. Kasih Bella macam Datuk Siti. Kasih. Datuk Siti. Takkan mungkin kita bertahan hidup dalam bersendirian. Panas terik hujan badai. Make up kaya nampak bambam je lah. Bella memang bulat pun. Bukan sebab make up ni. Sebab Bella memang bulat. 2-3 hari ni, ya Allah. Tak tahan makan nasi macam gila. Saat anak Bella duduk jerit. Okay, kita buat tudung kita. Nah, comel kat hidung kemang semangkuk. Thank you, Rahimah. Kak Bella, kami kesalahan kat Dekna. Yelah, Idris awak nak main bola lah tu. Dia nak main bola. Dekna ni, Idris ni kesalahan ni. Kalau saya gak macam Idris Khan tu kan, okey je lawak je. Sana Kak Bella buat tudung Kak Bella. Thanks Kak Bella. Ya, adik Izan. Night Bella, ya sayang. Okay, take out tudung set. Tidur susah nak jaga. Bella Bella memang tak tidur pun. Tengok cerita Korea tak lagi sampailah. Sahok tu, habis sahok subuh. Sampailah subuh, habis subuh tu baru tidur. Esok dua petang baru bangkit. Ha? Nak Zohor kan? Kasih tengok Bella set ni nak pakai crown. Crown. Nak letak tak letak? Okay, bangang je. Cembangang je kalau letak. Tak payah. Tak letak tak payah. Hai Marta. Kak bawah ni beli mana ni? Bella beli dekat Fazli Natasha Facebook dia. RM10 ke RM12 ke? RM15 aku tak tahu lah. Ish, kenal tu lah sembuh tau. Bijak leh yang apa ni. Kalau tak kenal tu. Macam. Ending tu yang sangat cantik. Terima kasih. Okay, sebab kami ni orang yang tak segok. Bila make up tu segok tu orang syok lah. Sana. Bawai ni bawai bawai cold skin. Hidung kembang pun cantik. Comel, terima kasih. Sana Bella cucuk. Lama tak buat benda ni. Selalu Bella buat dekat pengantin ni. Aku pula yang buat kat dia sendiri. Dekna. Dia tarik ni. Tarik benang tak sat ni. Tarik karung tu hang. Ni tu dia tarik benang tak sat. Bangang. Letak cantik. Thank you. Benda ni sebenarnya kena bagi orang buat ni. Kalau buat sendiri dia susah sikit sebab yang ni memang jenis cucuk ni. Tarik benang ke habis aku punya ni. So Bella syok lah. Terima kasih. Ya. Siapa kata Bella tak sikok, tak make up pun sikok. Oh. Pijak lihat ramai-ramai. Pijak lihat beramai-ramai kita buat rekod. Cucuk palok. Oh, tak jadi dia tudung aku. Gigi Bella 2000. Nak buat. Ikut jugalah tempat awak. Klinik macam mana kan, kadang tu dia mahal lagi pun ada RM4,000, RM5,000. Kalau awak buat permanen, RM20,000. Ayo, RM20,000 gigi lagi. Kak Bella punya 5 ton je tahan. Siapa nak buat as ni? Hidung Martin dan Tira pun comel lah. Hidung dia pun lain pada orang juga tu. Martin. Dia dah suka dia. Martin lembut yang amat sonok dengan dia cakap. Okay. Cuma kat sini dia tak boleh jadi macam tadi. Tak boleh cantik. Asyik dapat TikTok kat awak. Ya, Asra Syafiqah. Okay, siap. Crown ni orang bagi ni. Nisa tak siap bagi. Okay. Start sikit. Okay, hampa. Okay, terima kasih. Saya pergi bila buka ambak tau. Bu, esok lah.
Bella buat video dulu. Look ni susah untuk pergi event apa. Kalau ada dinner lah. Ini cantik. Okay, bye guys. Nasi putih Dekna ada lagi kan nak buat si goreng. Nasi putih duduk dalam sotong sampah lah. Okay. Nama TikTok Bella, Bella Park. Okay, bye. Thank you guys. Tengok Bella. Jangan lupa follow. Okay, IG Bella, Bella Park 12. Facebook juga. Facebook Bella Park. Makeup page, Makeup by Bella Park. Bella punya TikTok Bella Park 12. Okay, bye. Thank you. Thank you juga Bella. Esok kita live pukul 10:30. Look orin. Bye.